어머! 내려놓고 그냥 여기서 Bro, Lizzy. My glory shines. The battle rages. Oi. Oi. What you want? What? Wait, that's what? Oh, dari mana? Wajah. Jangan, kau kena tag tu. Oh, shit. Kau kena tag. Kisah lah. Ah, no, tak mana. Allah, itu dia. Cantik. Itu dia. Oh, meletup. Oh, Iqbal. Kita beroleh kemenangan yang pertama. Look what image. Nice. The best, the best. Sakit, man. Sampai ya. Belakang, belakang, belakang. Krip ni dispel aku punya power. Okay. Tak kena, oi. Asal tak kena. Aku boleh, oi. Aku tak kena belakang. 5 minutes later. Tu dia pakai tu. Adik, IP enough. Cantik, cantik, cantik. Jangan bawa lagi mana-mana. Haa. Dan kau bawa dia. Haa, boleh. Oh, dia bukan ulti pula. Apa yang nak aku buat? Oh, the best lah. Aku hilang terus skrip. Immortal. Ini ayam-ayam ke ni, ya? Kau dah bunyi aku seorang. Allah. Nyaman lah. Cukup-cukup toy kan? Really kat ni? Ha. Oh. Oi, boleh lah. Oh, ambil kau. Oh, dia kiri rajin ni. Oi, datang superhero. Ah, tidak. Oi, hero, hero, hero. Allah, sikit lagi. Ha, apa you? Fight like a man. Okay, up. Oh. Allah Akbar. Tahu eh check mana tu. Gerak lu kan. Aduh. Okay. Tak senti ke bawah? Oh, hilang. Alamak, dia dah. Allah Akbar. Oh, cantik, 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 cantik. Oi, apa tak kena wei? Oh, boleh. Sakit mai. Tu ada tu dah set. Oi. Oh, kena. Go, go. Go, go. Go, go. Hero datang, hero datang. Datang. Hero datang. Ya Allah, hilang dari vision. Hero. Superhero. Superhero. Wei, tak kena wei. Kisah pula aku. This is Sparta! Mana mau lari? Oh, kena wal. Kau kenapa ni? Tengok tu. Oh, cantik. Boleh. Oh, oh, Allah Akbar. Ada pula. Aku cantik. Aku
Waffle. Oi, kenanya dia Typhoon aku. Oh, ambil kau. Ambil kau lagi. Bel, tolong hambal. Sesiapa? Sesiapa pun? A few moments later. Apa? Aku boleh take 2 tahun dah satu masa. Allah Allah. Aku dah pakai setan ni guys. Tapi aku rasa Strada tu boleh kill tu. Hai. Belah jika tu ni PM tepi je. Ya tu. Wow, Arise. Oh, ambil kau. Oh. Oh, hilang. Allah, seronoknya. Ayah, ni si orang ni. Guys. Oh, aku tak terdah kan. Terlalu kutuk, tengok. Mana? Ada, ada sesuatu. Sebelum kita oh, benda tu. Woi. Bola Allah ber. Aku mau macam busing kan Rezi. Kau hai, best, the best, the best game.